Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Suara saya okey tak? Suara clear? Baik. Kita mula dalam 30 saat lagi insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Semua sihat Mudah-mudahan semua dalam lindungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita mula insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa imamina wa rasulina al-karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Yang dimuliakan para jemaah seksyen Surau An-Nur seksyen 20 khususnya dan semua yang bersama, alhamdulillah segala puji-pujian kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Diizinkan kepada kita di waktu maghrib ini dapat kita bertemu di ruangan maya ini yang masih lagi kita dengan suasana online ni lah InsyaAllah ada kesempatan, ada rezeki dapat kita kembali bersua dalam majlis ilmu yang secara fizikal insyaAllah sikit masa lagi jika diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaAllah. Baik, pada malam yang barakah ini insyaAllah saya nak ambil kesempatan ini untuk berkongsi dengan tuan-tuan, perempuan, ibu ayah, abang akak yang bersama pada kita pada malam ini untuk kita bercerita sedikit tentang satu doa doa yang saya petik daripada Al-Quranul Karim. Kita tahu doa yang paling mustajab ataupun doa yang paling afdal untuk kita baca, yang untuk kita amalkan adalah doa yang diambil daripada Al-Quran Al-Karim. Itu yang pertama. Yang kedua, diambil daripada sunnah nabawiyah ataupun hadis Nabi lah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada malam ini saya nak berkongsi sedikit satu doa yang mungkin kita baca, kita amal dah sebelum ni, tetapi kita ingin melihat intipati ataupun cerita apakah permintaan ataupun apakah intipati dalam doa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala tersebut. Doa ini adalah satu doa yang dipetik daripada surah Al-Baqarah pada ayat yang ke 128. Surah Al-Baqarah 128, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Sadaqallahul azim.
Doa ini ada banyak cerita lah. InsyaAllah kita nak kongsi intipati doa ni, mudah-mudahan bermanfaat buat diri saya dan kita semua, insyaAllah. Baik. Apa cerita dalam doa ni? Doa ini yang kita sebut tadi, pertama of course dia adalah doa daripada Al-Quran. Siapakah watak yang membaca doa, yang maksudnya yang mengungkapkan doa ini? Ya betul, dia firman Allah Ta'ala, tapi ia ada kisahnya, ada ceritanya. Doa ini tidak lain dan tidak bukan diungkapkan oleh seorang Nabi, seorang Rasul yang mulia, yang digelar sebagai Khalilullah. Siapa dia Khalilullah? Cuba komen, siapa Khalilullah? Khalilullah ialah Nabi Ibrahim alaihissalam. Betul? Khalil maksudnya orang yang sangat dekatlah dengan Nabi. Yang sangat dekat dengan Allah Ta'ala. Para anbiya alaihissalatu wassalam, of course semuanya dekat dengan Allah Ta'ala. Cuma di kalangan mereka tu ada yang lebih dekat, ada yang kurang. Bukan kurang tu macam kita, tak. Maksudnya kurang di kalangan mereka. Sebab itu Allah kata apa? Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Demikian para rasul itu kami muliakan antara satu sama lain. Yalah, macam Nabi kita of course yang paling mulia. Tapi Nabi Ibrahim AS juga mendapat kemuliaan yang agak special lah. Sebab itu baginda pun digelar Abal Anbiya. Itu cerita panjang. Cuma nak sebutnya bahawa doa ini diungkapkan atau dipohon oleh Nabi Ibrahim AS. Dan juga Nabi Ismail. Tapi nak sebutnya doa ini adalah doa yang diungkapkan oleh, senang faham, seorang bapa atau seorang ketua keluarga yang memohon kepada Allah Ta'ala tentang kesejahteraan buat zuriat keturunannya. Penting kan doa ni? Siapa kat sini yang ada family, maksudnya ada zuriat, of course dia sangat-sangat memerlukan doa ni. Walaupun maknanya kalau kita ada orang mungkin belum kahwin, satu, yang kedua mungkin dia dah kahwin, dia belum ada zuriat, pun tidak ada masalah, tidak ada larangan atau tidak ada orang kata apa, kehairanan lah, kok pelik dia nak baca doa ni, tak. Kerana doa ini pertama kita minta tu, mungkin sekarang ataupun seorang tu dia belum kahwin, mungkin waktu tu dia belum ada zuriat, tapi nanti dia akan kahwin. Ataupun ada orang yang dia belum ada zuriat, dia baca sekarang, mana dia sentiasa minta Allah Ta'ala kurniakan dia zuriat yang baik suatu hari nanti, insya-Allah. Maksudnya kita jangan tunggu kita ada anak baru nak baca doa ni, kan? Baik. Apa kata Allah Ta'ala dalam doa ini, ungkapan doa ni, itulah kita sebut tadi, Rabbana waj'alna muslimaini lak. Jadi doa ini dibaca oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail lah sebenarnya, sebab ia ada lafaz musanna di sana, iaitu menggambarkan dua orang yang membacakan, iaitu muslimain. Muslimain maksudnya muslim lah. Muslim seorang, muslimain dua orang, muslimin atau muslimun ramai, kan? Itu kalau kita baca bahasa Arab lah, jamak, mufrad, musanna dengan jamak, kan? Kalau kita siapa ada ada knowledge bahasa Arab, dia tahulah. Jadi mereka berdua ini mengungkapkan doa ini dengan mengatakan, Rabbana waj'alna muslimaini lak. Ini yang pertama, iaitu mereka memohon kepada Allah Ta'ala agar Allah menjadikan diri mereka, yakni diri tuan badan itulah yang meminta itu, Rabbana waj'alna, dan jadikanlah kami. Maknanya kalau kita baca, kita lah meminta. Jadikan apa? Jadikan muslimain, yakni muslim yang sebenar-benar. Ini penting supaya kita faham, kita memang orang Islam, kita memang orang mukmin, tapi kita nak jadi orang mukmin yang sebenar-benar mukmin, atau muslim yang benar-benar seorang muslim sejati. Sebab kadang-kadang saya sendiri barangkali semua kita apabila bercakap tentang seorang muslim, memang kita muslim, kita orang Islam, kita lahir dalam Islam, kita hidup sebagai seorang muslim, kita pun insya-Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam, of course memang nak, bukan nak, memang itulah penamat yang kita inginkan, iaitu mati dalam keadaan beriman, kan? So kita pun akan mati dalam keadaan beriman, mudah-mudahan. So kita muslim, tetapi apakah kita benar-benar telah mencapai hakikat muslim yang sebenar? Itu satu persoalan yang saya dan kita semua perlu fikir. Adakah saya ni, ataupun aku ni, kalau kita cakap pada diri kita sendiri, aku ni muslim yang sebenar?
Masa muslim yang sebenar tu dari segi kefahaman agama kita, penghayatan agama kita, dari segi hukum hakamnya, dari segi segala aspek kehidupan sebagai seorang muslim. Yang muslim ni bukan hanya sekadar dia lambang. Maksud lambang tu macam mana? Dia pakai kopiah, dia pakai jubah, dia kalau orang perempuan pakai tudung of course lah. Memang kewajipan. Tapi nak sebutnya tidaklah semata-mata itu, dia ada banyak lagi cabang-cabang atau of course kalau kita belajar, kita daripada sekolah rendah, kita ada rukun iman, kita ada rukun Islam, kemudian kita ada banyak cabang-cabang keimanan yang mesti sedaya upaya kita fahami dan kita amalkan. Pertama kena faham dulu lah. Jangan amal tapi tak faham. Kita tak nak jadi muslim yang begitu. Kita nak faham dan amal. Ini perlu supaya kita menjadi muslim yang benar-benar berilmu. Sebab itu kita kalau kita nak patah balik betapa pentingnya nilai kefahaman dalam agama kita. Sebab itu diulang berkali-kali dalam Al-Quran, afala tatafakkarun, afala ta'qilun, afala yanzurun, afala, supaya Allah Subhanahu Wa Taala nak gambarkan betapa hamba-Ku jangan jadi manusia yang orang kata apa, nampak macam beriman tapi tak faham. Ini kita kena tanam betul-betul asas kefahaman dalam agama ini, iaitu basicnya mesti ada kefahaman yang jelas tentang kita kata amalan ataupun kehidupan sebagai seorang mukmin ataupun orang yang beriman. Sebab kita nak jadi orang yang betul-betul muslimain. Sebab itu ini permintaan Nabi Ibrahim dan anak-andanya Nabi Ismail untuk benar-benar menjadi seorang muslim yang mencapai tahap muslim sebenar. Mungkin kita tak sentuh secara detail lah pertemuan kita ringkas. Cuma nak sebutnya itu keinginan yang mesti ada dalam hidup kita. Kita tidak mahu menjadi muslim yang kita kata tadi penampilan semata-mata. Betul, itu salah satu penyumbang kepada nilai seorang muslim. Kita keluar, kita pakai sopan, kita pakai tutup aurat, itu memang wajib. Tetapi ia bukan itu saja, ia banyak lagi. Dari segi kita kata adabnya, akhlaknya, perundangan hukum hakamnya, yang mesti tak dapat tidak. Of course, secara asasnya kita belajar fardu ain, yang itu mesti clear dalam hidup kita. Sebab itu doa ini nanti kalau tengok sambungannya, ia sangat berkait rapat soal diri kita yang Tuhan yang berdoa ni, iaitu sambungan dia apa dia? Tadi Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dzurriyyatina. Nampak? Ini yang poin yang besar saya nak quote kat pertemuan kita malam ni, iaitu dan zuriat keturunan kami ya Allah ummatan muslimah. Maknanya kita bukan doa untuk kita saja tuan-tuan, ibu ayah semua. Kita sangat-sangat memohon ataupun kita sangat merayu, merintih kepada Allah agar zuriat keturunan kita juga menjadi ummatan muslimatan lak, iaitu yang ummah ni satu kelompok maksudnya. Tapi ya, kalau gambaran, kalau orang tu ada anak lelaki perempuan, so kelompok mana anak-anak mereka itu iaitu anak-anak yang muslim, yang betul-betul sebelum tu takut kita terlepas pandang maksud muslim tu apa dia. Kan, muslim tu sebenarnya apa maksud dia? Kalau kita refer kepada istilah ataupun lafaz bahasa Arab asal, itu aslama yuslimu islaman fahuwa muslim. Apa maksud dia? Aslama maksudnya menyerah diri. Jadi orang itu muslim, iaitu seseorang ataupun maknanya somebody yang betul-betul dia menyerah diri kepada apa? Kepada agamanya, kepada maknanya ketetapan dalam agamanya, hukum hakamnya, segala perintah yang ada dalam agamanya, iaitu of course yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi saya nak sebut ni supaya kita jelas. Kita nak jadi muslim yang benar-benar kita bukan kata apa, takkan mampu kita selevel para sahabah, para tabi'in, tetapi tidak ada satu kita kata gap ataupun kita dinding ataupun halangan untuk kita terus berusaha ataupun kita mencapai kata apa, tahap yang terbaik dalam hidup kita sebagai seorang muslim. Sebagai seorang muslim juga kita faham, dia bukan KPI kita dengan harta, KPI kita bukan dengan kedudukan, KPI kita bukan dengan darjat, KPI kita bukan dengan kita kata
Allahumma salli ala Muhammad dengan segala kemewahan, tanpa menafikan ia sangat bagus kalau kita miliki, dengan syarat kita gunakan segala kelebihan yang kita dapat di dunia ini untuk agama kita. Nanti orang salah faham dah, oh Islam ni biar kita jadi Muslim ni Muslim yang remeh, Muslim yang cak ayam. Tak, kita nak jadi Muslim yang memang sukses urusan dunia. Tapi itu bukan achievement, bukan kita punya target utama. Dia datang alhamdulillah, orang bagi kita usaha kita dengan kelebihan yang kita ada, dengan yalah keistimewaan ni, mungkin kita ada kepakaran tertentu, alhamdulillah. Tetapi itu bukan kita kata kemuncak kehidupan kita. Kemuncak kehidupan kita jadi Muslim yang benar-benar dapat menjadi hamba Allah yang dapat semaksimumnya kita mentaati perintah Allah. Saya tak kata orang lain, saya kata pada diri saya sendiri yang banyak kelemahan ini, untuk kita berusaha sama-sama. Lepas tu doa ni saya jumpa pagi tadi, baru saya jumpa, saya share lah kat Facebook sebenarnya, dengan Instagram sebut, saya share intipatinya untuk kita sama-sama dapat faham, dapat kita renungi, dapat kita hayati apa yang terkandung dalam doa ini. Tadi kita doa, iaitu kita minta, iaitu jadikan diri kita Muslim yang sebenar. Yang kedua, zuriat keturunan kita. Dengan kita tahu hari ini, tak tahu nak cakap tuan-tuan, macam mana kemelut kehidupan hari ini yang sangat-sangat menakutkan, membimbangkan, yang berlaku di kalangan anak-anak lah. Maksudnya of course lah, yang bapak-bapak pun sakan juga kan, macam-macam lah. Kita tengok di musim PKP ke tak PKP ke, sakan juga macam-macam kes berlaku di kalangan orang dewasa. Tapi of course lah, dewasa tu tak dewasa lah. Tapi yang kita duka citanya, bagaimana generasi umat Islam ini yang sepatutnya kita kata membina generasi yang semakin baik, tapi kekhawatiran, kebimbangan untuk mereka terjebak kepada perkara-perkara yang tak baik itu cukup kita kata terbuka. Maknanya sangat-sangat mudah. Of course dengan keterbukaan media dan sebagainya ini, tak saya cakap lah, saya rasa semua kita tahu. Cuma kita mesti faham bahawa benda ini tidak mungkin ia hanya semata-mata dengan usaha kita dapat mengekang, melainkan inilah antara ramuan-ramuan yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita memohon agar Allah menjaga kita dan zuriat keturunan kita. Dan doa ini relate sama ataupun seiring maksudnya, ataupun kita kata dia punya intipatinya dengan doa yang kita semua hafal itu, iaitu Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Doa itu kalau tanya, ya Ustaz memadai doa tu nak baca? Ya, memadai. Cuma kita nak bincang juga doa ni, kerana ini pun daripada Al-Quran. Siapa ada kesempatan untuk dia baca doa ni juga sangat-sangat bagus. Kerana kita nak, orang kata apa, kalau kita baca semua, of course dia lebih strong, lebih kuat kan. Jadi kita faham doa ini adalah doa yang dimohon oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail itu, untuk mereka itu memohon buat diri mereka menjadi hamba Allah yang bernama Muslim. Itu yang pertama. Yang kedua, waja'alna wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak, iaitu benar-benar menjadi Muslim yang sebenar. Dari segi i'tiqadnya, dari segi kepribadian kita sebut tadi kan. Tak memadai dengan itu, mereka terus merintih kepada Allah Ta'ala dengan mengatakan wa arina manasikana, dan juga ya Allah tunjukkan kami manasik. Manasik ini kalau merujuk kepada waktu itu, of course Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah agar tunjuk cara praktikal haji. Maknanya Nabi Ibrahim minta, waktu tu Allah Ta'ala perintahkan haji, tapi cara nak buat tu Nabi Ibrahim minta lah secara terperinci. Cuma manasik ataupun kita nusuk, kalau kita baca dalam doa iftitah tu kan, inna salati wa nusuki, nusuk di sana ada juga beberapa maksud yang lebih luas daripada haji semata-mata, kerana ia merujuk kepada ibadah secara umum. Jadi boleh kita faham juga bahawa wa arina manasikana di sana menunjukkan Nabi Ibrahim memohon kepada Allah agar ditunjuk, dipimpin diri baginda dan juga Nabi Ismail itu agar melaksanakan ibadah dengan kadar ataupun dengan orang kata apa, cara yang terbaik. Sebab itu bila kita sebut tentang nilai seorang Muslim itu tadi, kita mesti faham sungguh-sungguh tuntutannya kita tentang kefahaman agama, kemudian baru kita dapat melaksanakan
kita kata kewajipan, kita kata perintah-perintah Allah dengan sebaik mungkin. Umpamanya selalu saya bagi analogi yang simple tentang solat lah. Mana-mana ustaz pun akan cakap benda yang sama, tapi kita tak dapat lagi. Itulah hakikatnya. Bayangkan betapa kita solat telah berpuluh tahun, kadang-kadang kita tak checklist. Kita kata dari segi praktikal solat kita itu. Maknanya dari segi rukun-rukunnya, dari segi perkara sunat, makruh dan seumpamanya itu, sejauh mana kita telah tekuni, kita telah teliti. Sehingga kita tahu solat itu adalah satu kewajipan yang paling utama, yang sangat-sangat dituntut, maksudnya yang menjadi rukun lah, rukun Islam, rukun kita sebagai Muslim. So kita kadang-kadang tidak begitu ambil berat tentang pelaksanaan ibadah yang teragung ini. Jadi saja sebab saya nak sebutnya ibadah banyak lah. Cuma solat ini kerana pertama saya spesialis. Benda tu bukan spesialis tu saya pandai sangat, tak. Cuma saya nak sebutnya saya banyak lah berkongsi di program tentang solat ni. Kita pun banyak buat program di camp saya, di kursus-kursus ataupun seminar-seminar. Kita banyak buat program solat. Dan insyaAllah lepas isyak ni pun saya ada program Tahsin Al-Fatihah di Instagram. Nak sebutnya bagaimana itu salah satu kita kata kerangka ibadah yang sangat penting untuk kita tekuni bersama. Jangan kita rasa ibadah yang kita buat hari-hari, walaupun hari-hari kita rasa macam kita dah terbaik. Belum tentu. Jangankan tuan-tuan, saya sendiri pun tetap terus kita memuhasabah kadar bagaimana kita mendirikan solat itu, apakah yang terbaik atau banyak keculasan. Kalau kita culas, kita tahu, okey, untuk kita insafi bersama, kita perbaiki bersama. Tapi duka ceritanya kalau kita tak tahu, kita rasa kita dah bagus, kita rasa kita dah buat yang terbaik, tapi pada banyak kecacatan. Dan ini banyak berlaku dalam, kita tengok masyarakat kita yang merasakan, mungkin bukan semualah, tapi sebahagiannya rasa apa yang dia buat tu yang terbaik. Sedangkan mungkin dengan alasan-alasan tertentu, mereka kata mereka tak ada ilmu, tak. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita tahu dengan dunia yang sangat terbuka hari ini untuk kita mendapatkan maklumat ataupun kita kata ilmu lah, secara umumnya, dengan jalan yang begitu mudah. Dengan kita tak payah pergi majlis ilmu pun hari ini. Macam tuan-tuan sekarang tengok dekat rumah, tengok dekat sambil baring, sambil duduk kat sofa, tak ada masalah. Asalkan jangan dalam toilet sudahlah kan. So kita tengok kat mana-mana. So kita boleh dapat maklumat ataupun kata ilmu itu di mana-mana sahaja, untuk kita ulang kaji kefahaman kita terhadap agama. Sebab tu agama ni dia bukan entertainment, dia bukan untuk kita joke-joke. Walaupun tak nafi kadang-kadang kita dengar ceramah yang ada lawak dan sebagainya, itu lebih menyeronokkan. Itu tak kita nafi kan, saya pun suka kan. Tapi ia bukan matlamat. Matlamatnya kontennya, intipatinya, kita kata panduannya yang mesti sampai kepada hakikat ilmu sebenar. Kita tidak mahu menjadi orang yang menjadikan agama ni untuk kita berseronok semata-mata, tanpa kita menafikan agama mengizinkan kita berseronok. Agama bukan suruh kita bersedih, marah, tegang. Tak. Agama bagi kita berseronok, bagi kita happy, bagi kita orang kata apa, kita lapang kan. Itu berlaku pada Nabi, pada sahabat kan. Tetapi ia macam dalam kehidupan ni, dia macam satu orang kata apa, kita kata macam satu kita kata bubuh nasi, bubuh garam dalam lauk, macam itulah kan kuantitinya. Kalau agama ni bersifat seronok semata-mata kan, akhirnya nanti kita hanyut kan. Tapi bila kita kata agama ni banyaknya di sudut orang kata apa, keseriusan itu bukan bersifat syadid, tak. Keseriusan itu bukan bersifat orang kata apa, keras, tidak. Ia bersifat ringan, ia bersifat lemah lembut, rahmah. Dulu kita dengar sebelum ni kan, famous ayat apa dia, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Betul kan? Tapi rahmat itu kata ringan ataupun longgarnya ataupun kita kata lembutnya agama itu mesti berpandukan ataupun berasaskan teras-teras agama. Dia tak boleh tergelincir sampai kita culas, kita ambil sambil lewat. Contoh Ustaz, kita solat, kita tak relax kita solat zuhur pukul 4 lah kan. Zuhur asar kan 4 berapa, 4.20 lebih kan, 4.30 macam tu.
Dia solat zuhur 4, solat maghrib pukul 8 suku lagi, berapa minit nak habis. Kenapa? Sebab Islam ni rahmat. Itu kita dah salah faham kan. Ataupun kita kata, oh kita pakai tak apa, kita pakai ni yang betul tutup aurat, tapi tak apa kita pakai ketat-ketat, tak apa, yang betul tutup aurat kan. Lelaki tak apa, kita orang kata contohnya macam kehidupan kita lah, kita ambil contoh berpakaian kan, pakai seluar pendek contohnya kan. Walaupun seluar pendek tu adalah akwalnya dalam perbincangan akademiknya, cuma nak sebutnya di situ kita telah macam tergelincir sikit. Kita ambil kelonggaran yang telah orang kata apa, tergelincir lah daripada keizinan agama kan. Tapi nak sebutnya agama dia memberikan kelonggaran, ada keringanan, ada kesantaiannya, tapi ia mesti berteraskan ilmu, berteraskan kefahaman, berteraskan kaedah yang ditetapkan. Kita tidak mahu bila kita bermudah-mudah dengan agama ni, akhirnya kita tergelincir. Itu pun perkara yang kita perlu cakna lah. Tapi kita sebut secara jelas bahawa agama juga tidak menekankan soal kekerasan, soal kita kata ketegangan, tak. Agama dia ringan. Sebab itu Nabi kata apa? Yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunafiru. Permudahkan, jangan persusahkan. Berikan khabar gembira, jangan kamu buat orang lari daripada agama. So agama ni dia santai, dia relax, tetapi dia penuh dengan etika, penuh dengan tata cara, penuh dengan kita kata prinsip yang mesti kita patuhi. Jangan kita tergelincir, wa'iyadzubillah lah. Jadi ini penting. Sebab tu saya kata, kalau kita contohnya dalam solat, kita boleh solat, tak ada orang letak syarat solat mesti pakai baju Melayu, solat mesti pakai kain plekat, solat mesti pakai jubah lah, pakai apa saja, asalkan pakaian itu tutup aurat dengan sempurna, tidak terlalu ketat, tidak orang kata apa, kita kata orang kata apa, jarang. Kalau perempuan kan, hatta lelaki pun tak boleh yang jarang. So cukup prasyaratnya, kita boleh solat dengan tenangnya kan. Tapi ia mesti pada garis panduan yang ditetapkan oleh syarak. Kemudian intipati dalam solat tu. Ada orang tahu solat je lah kan. Kita nak jadi orang yang solat memahami maksudnya, menghayati intipatinya, ungkapan-ungkapan yang kita baca itu kita dapat sampai ke jiwa kita, sehingga kita rasa apa yang kita minta itu benar-benar daripada hati kita. So ini benda-benda yang kita kata perlu kita bawa kefahaman dalam diri kita. Of course kita nak bawa kefahaman itu buat diri kita dan keluarga, insya-Allah. Baik. Kemudian tunjukkan kami cara beribadah tadi, menunjukkan baginda Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail memohon kepada Allah cara pelaksanaan ibadah yang terbaik. Sebab itu kita dianjurkan oleh baginda Nabi SAW dalam riwayat, Nabi menyuruh kita baca. Ada yang sebagian ulama tafsirkan baca doa itu sebelum bagi salam, ada yang kata selepas bagi salam. Ala kulli hal, wala bagaimanapun kita baca maknanya sebelum bagi salam ke maknanya penghujung solat, tak kisahlah, sebelum bagi salam boleh. Iaitu doa yang masyhur yang kita selalu amal juga, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Yang poin dia wa husni ibadatik itu pada ibadah yang terbaik. Husni ibadatik maknanya kita minta Allah bantu kita untuk kita husni ibadati, elok dalam beribadah. So ini benda-benda yang saya fikir untuk kita orang kata apa, tekuni bersama, kita hayati bersama. Walaupun kita dan masih lagi suasana PKP ini, insya-Allah tak berapa hari lagi insya-Allah akan berakhir lah. Walaupun ialah new normal macam mana kan. Tapi itulah, kadang-kadang kita tengok new normal kita risau kan. Tapi kalau tengok di barat, di Europe kan, orang tengok bola dah tak ada new normal lah. Memang normal macam normal dulu balik kan. Tak ada apa dah. Masuk stadium semua tak pakai mask, duduk tak usah kira lah kan. So macam kita mungkin macam tu jugalah kan sepatutnya kan. Tapi tak tahulah, itu bergantung kepada apa nama dia, kerajaan kita punya ni lah, polisi kan. Tapi nak sebutnya bahawa
pengharapan kita agar kembali balik semua seperti sedia kala. InsyaAllah semua dah divaksin. InsyaAllah mudah-mudahan akan baik-baik berlaku. Cuma dan terakhir sebelum kita menangguhkan majlis, insyaAllah, iaitulah ungkapan yang juga core, yang penting, yang kita tengok bagaimana ini akhlak para anbiya, iaitu tadi mereka doa, mintalah kepada Allah sesuatu yang baik untuk diri mereka dan zuriat keturunan mereka. Tapi tuan-tuan, satu benda yang mereka tidak tinggalkan, apa dia? Wa tub alaina. Mana sambungan doa tadi tu? Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. Masya-Allah, tabarakallah. Apa dia? Ya Allah, terimalah taubat kami. Tuan-tuan tengok. Siapa ni? Nabi kita. Sebab itu saya seru diri saya yang banyak kelemahan ini. Kita semua hamba Allah yang banyak kekurangan. Kita perbanyakkan taubat kepada Allah. Jangan kita tunggu waktu-waktu tertentu nak solat sunat taubat. Of course sangat bagus solat sunat taubat ke, tak kisah. Tapi every time kita taubat. Every time. Sebab itu bila kita taubat tu, kita pun fikir apa yang aku buat sekarang ni. Mungkin kita tengok benda bukan-bukan ke, tengah cakap benda bukan-bukan ke, tengah dengar benda bukan, tapi lidah kita itu sentiasa astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah. Automatik kita rasa macam tak boleh ni, tak boleh ni. Sebab kita sentiasa lidah kita berdamping dengan lafaz memohon ampun kepada Allah. Tapi taklah bermaksud bila kita mohon ampun tu kita takkan buat salah. Tak, kita manusia. Kita itu sifat kita. Tapi kita menggunakan sunnah para anbiya ini, mudah-mudahan menjadi salah satu kita kata jalan, salah satu kita kata asbab. Pertama, kita dapat pahala sunnah ikut para anbiya. Yang kedua, kita dapat pahala memohon ampun kepada Allah. Dan memohon ampun ni, kalau nak cerita satu kuliah lain pula lah, fadilat memohon ampun ataupun istighfar ni banyak sangat. Dia bukan sekadar memohon ampun, tapi macam-macam kelebihan yang insya-Allah orang yang membacanya ataupun yang mulazamah, yang sentiasa memohon ampun kepada Allah, akan terbuka pelbagai keajaiban. So itu yang terakhir yang diminta kepada Allah Ta'ala. Dan mereka tutup doa permintaan mereka itu dengan ungkapan innaka antat tawwabur rahim. Sesungguhnya ya Allah, engkaulah Tuhan yang maha menerima taubat dan maha pengasih, ar-rahim. So kita faham dalam doa ini, kita minta pertama tadi secara kesimpulannya, minta kepada Allah jadi orang Muslim yang terbaik. Kemudian zuriat keturunan kita pun sama, menjadi Muslim yang terbaik. Kemudian kita minta kepada Allah amalan kita dapat kita lakukan, dapat kita persembahkan dengan cara yang terbaik, yang begitu berkualiti, yang begitu orang kata apa, terbaiklah. Dan kita taubat kepada Allah di atas segala keculasan, kelemahan, kelalaian kita. Dan kita tutup doa itu kita dengan memuji Allah dengan menyebut innaka antat tawwabur rahim. Sesungguhnya engkau lah ya Allah maha pengampun, maha menerima taubat dan maha pengasih. Jadi ini antara intipati doa yang ringkas ini. Tuan-tuan boleh rujuk surah Al-Baqarah ayat yang ke-87. Ayat yang ke-128. Minta maaf, 128. Surah Al-Baqarah 128. Sebenarnya itu ada beberapa himpunan doa yang tuan-tuan boleh tengok. Jadi mudah-mudahan memberi manfaat buat kita semua. Jadi saya kira setakat itu. Isyak pun dah berkumandang. Mungkin tuan-tuan ada yang nak ke surau, mudah-mudahan dapat manfaat untuk kita berkongsi pada malam ini. Jadi saya kira setakat itu dulu malam ni. Yang baik tentulah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang banyak kelemahan itu datang daripada saya sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Okey. Barakallahu fikum. Assalamualaikum.